Okay, sekarang ni kita dah tidur satu malam kat sini. Lepas ni kita nak pergi Mu. Siapa mau pergi Mu? What is Mu? Kau. Kau. Yes. Kau tu siapa? Kau? You no, say me kau? Kau. Kau. C-O-W. It's a dairy farm bawa anak-anak tengok Mu. Dan yang paling best itu dekat sama Gunung Kinabalu. So, mari, jom. Bukan kita pergi. Okay, let's bukan go, guys. Pergi, kau masih jom, Sal. Ya. Sana. Apa itu? Apa itu? Itu gambar tu. Tiada makanan dalam ni kayu. Mari. Seven footprints. Rex slow this back. Jadi dekat sini dia ada bagi makan lembu-lembu peliharaan diorang yang bagi keluarkan susu apa semua. Jadi diorang picit susu direct dari nenen tu lembu di sini. Ha? I want the blue one. Okay. Yeah. Alright, thank you Auntie Terina. You kasih okay. Nenen kambing aja. Ini bukan kamu punya kan? Kamu punya ini kan? Hello, you mean it's the milk, okay? Naya. Nah, ini habis dong. Makan lo, sapi. Itino kerajaku. Minta tamu sapi. Nah, sapi. Boleh, coba kasih susu deh, bay. Jangan semala-sala masuk. Cikit-cikit lah, jangan banyak. Kamu minum nenen kah? Bat. Boleh, gue. Calm down, bilang. Cakap sama dia orang, Sal. Calm down. Siapa you kamu mau pilih kasih? Siapa lagi belum nenen? Siapa? Angkat tangan, bilang. Angkat tangan. Dia yang angkat. Ini kau. Sana, iya. Mami, I want to feel a giraffe. Mana ada giraffe? Kau ingat England? Itu bilas kau yang. Kenapa tak tegur pada tadi? Tak nak ambil cucu-cucu. Susu bagi fresh milk dua. Okay, thank you. Bobo, come. Okay. Thank you, Wak. Jadi apa lagi kamu tunggu ni? Tunggu, sebelum tu kita recap dulu. Apa yang you rasa paling best momen kita berada di Kundasak? Sinang lah, Sinang jaga anak sebesar-besar. So, dulu kita pergi kecil lagi dah, betul kan? Betul lah, dorang dulu kecil-kecil. Tapi, dalam tidak lupa sebenarnya arwah ibu sempat pergi sini dulu masa Isyal masa kecil. Betul. So ini bila datang sini dia macam kembali memori. Kenangan dia. Musik jiwa. Yes. Indah nian. Cintaku sejati. Alamak. Dah. Come. Let's go. Okay, sekarang kita nak pergi satu tempat lagi selain daripada Dairy Farm. Tempat ni sesuai juga untuk kita jalan-jalan, nak bercuti apa semua. Tahu tak kat mana? Duck Farm.
Hah? Duck. Duck farm. Duck farm. Apa yeah. duck tu? Duck. Itik. Itik. Oh, itik. Kau ni, kita balance tau. Duduklah, janganlah apa tu. Ha. Nak tahu nak pergi mana? Turtle farm. Turtle farm. Kita pergi dulu. Baru kita tahu apa dia. Let's go. Let's go. Let's go. Are you excited? Silam aku juga. Welcome to Rabbit Garden Kundasa. The highest rabbit garden in Malaysia. Wow, paling tinggi kan ni? Jom kita masuk. Paling tinggi, ba. Rupanya garden rabbit. Hi, Kau. Look at the red eyes, so cute. Yes. You don't pull the rabbit punya ear, dia bilang. And don't throw it away. Ishal banyak sini. Come, go inside sana. It's so nice. Be careful, you tegulik sana nanti bau tai arnab nanti you. What arnab? Arnab is rabbit. Wow, you like my pants? They do really like me. Yes. They like humans, right? They like me. See, they sit down with kakak there together. Macam cat tau dia orang. Meow. Mami, they all are belah Neo kan? Ya. Yeah. Kau langkat bung lah. Kakak takut sejak. You kena gigit pun? Iya. You pun kena gigit? Don't run away. Tadi Tom bilang. Don't so ugly, like this. You know? Cannot. Nanti polis come to. I mean, this is look like a dream come true. Orang ni. Okay. Hey, yang, ha, jalan sudah? Jalanlah. Jumlah. Anak-anak sudah semua di sini. Alright. Ini hari ketiga kami di sini jalan-jalan sama-sama family. Tapi ini semalam kami pindah di sini. Alhamdulillah dapat buka di sini semalam. Dapat masak full complete set di sini. Jadi kita pergi mana lagi ni? Okay, masuk dulu. Oh, kita alright, jump. Kita approach alpaka, ada beberapa perkara yang kita boleh buat dan tidak boleh buat lah. Rose nama dia, Shal. Rose? Hi, Rose. Yeah, so cute. Hiya. Buat makan ni, dia ni. Just relax, don't takut. Come, take photo. Buat makan ni. Baiklah. Perut dia dah besar dah. You berani kah? Berani. Yeah. Hai Milo, bilang. Wow. Milo nama dia? Ya. Yeah. Milo. Macam Milo. Milo Ice. So, thank you. Bye, thank you. Thank you so much. Thank you, Uncle. Uncle. Thank you, Uncle. Jaga Milo, bilang. Sakit pantat, oh sayang. Sebelah. Oh,
kami sampai pelumpung. Atas sana. Cari taksi jangan tu. Ada di taksi. Alhamdulillah syukur. Mana ni bay? Melayu pandai. Koto Kinabalu. Koto. Koto Kinabalu. Dekat mana ni Syal? Weawi. Sungai. Kita di Cabana Retreat Kota Belud. Cabana Retreat. Let's and go. Mami mau ook nih. Ada beach di sini. Ya, and we can surfing. Welcome to our family Madrigal. Welcome to our family Madrigal. Okay, perjalanan tadi memang smooth. Smooth lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah sebab kita champion. Tadi dah jumpa gunung, kita jumpa laut pula. Dari sejuk pergi panas. Parut pun ikut memanas. I'm so excited. You swimming pool? I wanna see it. Later, later Isha, later. Ini malam kita tidur dalam kemah, Syal. Oi, oi, oi. Astaga, betul-betul anak munyit toh. Sejuk pun sejuk, bilang tadi ekon. Jadi sekarang jam sudah menunjukkan pukul 3 lebih. Masak-masak tidak boleh di sini. Paling-paling dikasih panas lah kan, ada gas kecil bawa. Kita mau membakar. Mari, kemas, kemas. Kita mau kasih dia memom. Siapa tidak pandai semua jauh, belajar di sini, tengok ah. Kalau tiap saya, teng, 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 teng. Tangan lurus, Syal, bukan kaut nasi. Macam bird. We're just kidding, guys. Let's go, let's go. Yeay! The camera! The sun is so flimmery! Oh, yang pakai skirt, saya boleh naikkan nih. Untuk segalanya. Aduh, yang sakit pinggang, ay. Be careful. Sakit pinggang mo. Kurang mengandung teh bulilah naik ayunan, peta pinggang. Siapa mau play water? Me. Jangan pergi deep. My first time. I have a fear. I feel so alone to the beach. Emang? You feel puas? Syal, rasa di satu, lepas tu jangan pegang, jangan pegang meja. Rasa. Just a reaction. What's this? Guess. You have to guess.
What is this? Kalau you betul, you menang. It tastes like lemonade. Okay, sebelah lagi. Sebelah lagi. What's that? What's that? What's that? What's that? Lemon juice. Lemon juice. Why they laughing? I laugh. It tastes like. Again, drink lah. Kalau tidak sure. Yeah, drink like. Watermelon juice. Watermelon juice. Okay. Sebelah ujung. Why are we laughing? Apa? Milk. Milk. Okay. Okay. Bella lagi. Eh, where you going? Nya kampi kita pan sini. Sini. I wanna see. Okay, Bella. Nah, Ishal here. Sit down. Jangan banyak-banyak. Tangan banyak. Di belakang. Sedap. Only use your hand. Jangan minum banyak-banyak. Orang lain pula minum. Ice lemon tea. Okay. Dan mentereka. Betul, apple juice. Apple juice. Yeah. What? What's that? Strawberry. Strawberry Fanta. Why are they like? Why not same like you? Milk too. Mango. Mangga. Tidak same. Tidak same you. Kenapa tidak same? Jagung. Okay. Stacy black. Kau apa nama dia tuh? Markisa. Apa tuh? Passion fruit. Passion fruit. I think for me. Wait, ni. Apa itu? Clean. Apa itu ah? Apa? Ice lemon tea. Bukan. Cepat. Apa nama dia? Astaga. Ah, janganlah tanya saya. Mana saya rasa. Astaga. Saya tahu tapi saya tidak tahu dia punya nama. Lemonade. Bukanlah. Eh, banyak kali pula. Tomato. Jangan. Jus mati berasa. Apa? 7-Up. 7-Up. Carrot. Macam something tea. Kita tahu tea apa? Ice lemon tea. Fruit tea. Peach. What? Macam peach. Peach. Alright. Apa kok? Susu kacang. Tengok. Saya pula. Macam lah. Tadi pun saya rasa senang. Go, Daddy. Go, Father. Thank you. Guava. Dan dibilang dia terer rasa. Terer. Apa? Tomato. Lupa nama Ana. Wow, terer ni. Dia buah juga ni. Apple kot. Okay, apple juice. Guessing je. Pineapple. Wih, pineapple bukan. Sedap. Tak tahulah ni. Mana boleh dia tahu? Dia boleh skip. Semua kami jawab. Yes, ya. Membuyuk kau tadi. Okey. Ini Fanta merah. Susu. Punya easy tu. Passion fruit lah. Passion fruit dia. Oh, ni jagung. Jom. Ya, macam jagung. Siapa menang? Siapa yang menang? I hope it's me. I number one. I number one, you number two. No, I number one. You number two. Pindik. Passion fruit. Guava, betul guava kan? Alamak. Masalahnya, mana Fanta merah? Oh, akhir dengan Bella Sri. Oh. Yes! Sangkuk! Exactly. No, you just know the drinks. Drinks dong memang terer lah kan? Kalau food kita yang terer kan? No, that's why. Ya kan? Is it the next game now? Now sleep. It's time for you to sleep. Sleep. Ah, oh no. One game only? Salah. Ada satu game lagi. Tidur. What? Apa tidur paling cepat? Oh, definitely not me. I lose. Silau, silau, lo tak ada pengipa. Di tiarai ku.
Okey, jom turun. Sampai. Turun sana sana. Wow, anak, cantiknya. Wow. Sawah padi tampasuk jalan Sangkir. Kita dah lalui macam-macam daripada apa? Kundasang dengan Kota Belud. Okay. Mana yang paling syok? Sejuk. Sejuk. Okey, saya pun sejuk. Awak? Pada saya yang paling saya suka Sungai Polumpung tadi. Oh, sana. Sejuk ai suka sejuk. Tapi Polumpung best sebab dia tu. Hey, Ishal. Tak payah tanam padi kat sana. Orang dah tanam dah. So, dekat Polumpung paling baik. Betul? Alhamdulillah tiada masalah perjalanan pun. Come on lah. Kita naik apa? Tengoklah. SMS. Mitsubishi Expander, guys. Kalau tak ada Mitsubishi Expander ni, you rasa nak naik dekat danau sana, nak turun dekat sini, nak pergi Polumpung sana tu, senang ke? Anak pun selesa. Yes. Thank you. Terima kasih kepada Mitsubishi kerana memberi kami kereta ni untuk bawa jalan-jalan kat sini. Memang Expander lah. Dia nampak compact, padat. Tapi dia punya keluasan, dia punya keselesaan. Nampak tu Ishal bilang, begini. Poinka bilang Ishal. Dah guys, kita orang nak gerak dulu. Tapi jadi. Tapi lepas ni ada lagi ke begini? Ada insyaAllah. Yang penting, Expander kena ada dengan kami. Yeah. Thank you, Mitsubishi. Bye-bye. Bye, thank you, Mitsubishi. Sana, Sal. Bukan ikut tadi. Sana. You sini, masuk. Sini. Mari, sambung. Sambung lagi kita cuti. Tuaran. Mari. Bye, see you later. Indah,